Okey, apa maksudnya ketaksamaan? Sebelum saya mula, saya nak terangkan dulu ya. Apa perbezaan persamaan dengan ketaksamaan? Okey, kalau persamaan, kita akan nampak simbol sama dengan. Saya guna pen warna lain. Kalau ketaksamaan, kita akan ada banyak simbol. Ada empat ya. Kurang daripada. Kurang daripada atau sama dengan. Lebih besar daripada. Lebih besar daripada atau sama dengan. Kita akan main dengan keempat-empat simbol ini. So, ini kita namakan sebagai ketaksamaan. Berbeza sangat dengan persamaan. Persamaan kita guna simbol satu ni je. Sama dengan. Contoh, 2x tambah 7 sama dengan 1. Ini kita namakan sebagai persamaan. Tetapi, kalau 2x tambah 7, katakan kurang daripada 1. Ini kita namakan sebagai ketaksamaan. Saya harap semua boleh faham ya. Dan tahu macam mana nak bezakan apa itu ketaksamaan. So, apa maksudnya ketaksamaan ni? Kenapa kita perlu ada wujud ketaksamaan ini? Contoh, kalau persamaan. Sebelum ini kita buat persamaan linear. Kita nak selesaikan. 2x tolak 1 sama dengan 3, katakan. So, bila kita cari-cari, kita tahu nilai x adalah 2. Okay, sebab kalau nak saya tunjuk, saya boleh tunjuk juga. Ini kita biasanya buat dalam kelas. So, ini 4 bahagi 2. So, saya dapat nilai x adalah 2. Maksudnya, apabila saya gantikan x sama dengan 2 ke dalam persamaan yang pertama ini, 2x maksudnya 2 darab 2. X kita adalah 2. So, kita akan dapat jawapannya adalah 3. 2 darab 2 kita dapat 4. 4 tolak 1 adalah 3. Okay, so, ini kita namakan sebagai persamaan. Tetapi, kalau kita tukar dia punya apa simbol ni jadi kurang daripada. So, mari kita tengok eh. Apa yang bezanya? Tengok ah. 2x tolak 1 katakan kurang daripada 3. Okay, cara dia buat sebenarnya sama macam kita selesaikan persamaan linear. Okay, apa yang bezanya di sini? Hanya simbol ini yang beza. Okay, so kita buat macam biasa. 2 di sebelah kiri, saya nak x sahaja yang tinggal. 2 dengan 1 kita akan pindahkan. Sama juga macam yang sebelum ini, kita akan pindahkan siapa yang paling jauh dulu. 2 dengan 1, 1 yang paling jauh daripada x, so kita akan pindahkan 1 dulu. So, macam biasa kita buat. Sebelah kiri kita akan tinggal 2x. Yang lain kita salin macam biasa. Yang pindah masuk, tolak 1. Akan jadi tambah 1. So, 2x kurang daripada 4. So, x kurang daripada 4 bahagi 2. Sebab 2x maksudnya 2 darab x. Okay, so kalau darab 2, pindah ke sebelah apa kanan akan jadi. Kejap. Wah. Akan jadi bahagi. Okay, so x kurang daripada 2. Okay, apa maksud ini? Maksudnya, nanti kalau x yang apa, kita perlu masukkan nilai x ya ke dalam ini. Sekejap. Kita perlu masukkan nilai x yang kita dapat ke dalam ini dan kita perlu menjadikan persamaan ini, ketaksamaan ini adalah benar, iaitu sebelah kiri kalau kita masukkan nilai x yang kurang daripada 2, nilai dia sentiasa akan kurang daripada 3. Cuba kita cek. Okey, bagi satu nilai x yang kurang daripada 2. Buka mic, cakap bagi satu apa? Satu. Yes, 2x tolak 1. So, sekarang saya pilih x sama dengan 1. Okey, very good. So, 2. X tolak 1. 2X itu X adalah 1 eh. So 2 tolak 1 adalah 1. Adakah 1 kurang daripada 2? Adakah 1 kurang daripada 3? Kita tengok balik yang ini. Betul tak? 1 kurang daripada 3. Ya. So maksudnya X sama dengan 1 adalah benar. Saya tahu ada orang yang tak faham lagi eh. Kita buat lagi. Kalau kita guna X yang lebih besar daripada 2, kita pilih 1. Kita pilih satu nilai x yang kurang daripada lebih daripada 2. Yes, kita pilih yang 3. 2x tolak 1. So, x adalah 3. 6 tolak 1. 5. So, adakah 5 lebih... adakah 5 kurang daripada 3? Tak. Tak.
Okay, so di sini kita boleh nampak kalau nilai X yang kurang sahaja, kurang daripada 2 sahaja yang boleh membuatkan pernyataan di atas ini adalah benar ataupun betul. Kalau kita guna nilai X yang lebih besar daripada 2, dia akan jadi salah. Pernyataan di atas ini akan jadi salah. Okay, sebab 2X tolak 1. Kalau nak jadikan ini benar, X ini wajib kurang daripada 2. So, maksudnya nilai X ini banyak. Asalkan dia kurang daripada 2. Dia boleh 1, boleh 0, negatif 1, negatif 2, sampailah negatif apa beribu-ribu, berjuta-juta. Okey, penyataan ini adalah betul. Okey, untuk X yang kurang daripada 2. Okey, tetapi, okey, ingat lagi tak yang tadi kita buat persamaan? X sama dengan 2, betul tak? Hanya X sama dengan, ini hanya ada satu jawapan je kalau untuk persamaan linear. Kalau hanya X sama dengan 2 sahaja yang boleh membuatkan persamaan ini benar. Tetapi untuk ketaksamaan ini, X dia banyak. Asalkan dia kurang daripada 2. Okay, so ini beza mereka. Okay, kalau untuk yang ini, untuk yang persamaan linear, hanya satu jawapan sahaja, iaitu X hanya boleh sama dengan 2. Tetapi untuk ketaksamaan, X dia boleh banyak nilai. Asalkan dikurang daripada 2. 1 boleh, 0 boleh, negatif 1 boleh, negatif 10 boleh, negatif 1 juta pun boleh. Tak ada masalah. Okay? So, agak-agak dah boleh tahu apa yang maksud saya. So, kalau siapa yang masih tak faham, tak apa, nanti awak boleh tengok balik YouTube. Nanti saya akan post video ini ke atas. Dan sekarang kita akan buat contoh dulu. Nanti kat contoh pun awak akan lebih faham apa yang saya maksudkan ni. So, boleh buka Prolex muka surat 160. Okay, saya harap semua dah buka Okay, sekarang kita cuba tengok soalan yang A. Kita buat sama-sama So, kalau awak tak nak buat apa-apa, awak boleh tengok dulu. Okay. X tolak 2. Ini apa maksud simbol ni? Siapa boleh bagi tahu? Apa maksud simbol ni? Dah lupa lah tu. Apa maksud simbol ini? Kalau nampak simbol ini, sini sempit, kecil, tajam. So, nombor di sini adalah kecil. Sini buka dengan luas, buka dengan besar. So, nombor di sebelah kanan, nombor yang besar. So, maksud simbol ini adalah kurang daripada. Okay, so kalau untuk yang ini, dia ada lagi satu garisan yang yang condong di sini pula So, apa maksud ni? Ini maksudnya sama dengan. So, kalau untuk simbol ini, apa maksud dia? Simbol ini maksudnya kurang daripada atau sama dengan. Ini awak kena tahu. Ini sebenarnya masa PKP yang bulan 3 hingga bulan 6 tu saya dah buat Okay, ini kurang daripada atau sama dengan 6. Okay, so kalau untuk ketaksamaan ini, kita akan baca sebagai X tolak 2 kurang daripada atau sama dengan 6. Okay, so kalau kita nak selesaikan, macam sebelum ini saya pernah bagi tahu, kalau selesaikan, kita perlu cari nilai bagi pemboleh ubah. Okay, iaitu bagi huruf yang kita tak tahu nilainya, iaitu X. Okay, sama macam awak buat persamaan linear, nak selesaikan persamaan linear. Saya nak X sahaja. Tolak 2 akan dipindahkan ke sebelah kanan. Okay, so sekarang di sebelah kiri tinggal X. Ini salin macam biasa. 6 pun salin macam biasa. Yang pindah masuk sentiasa letak di belakang. Okay, so tolak 2 dah jadi tambah 2. Tambah 2. X kurang daripada atau sama dengan 8. Okay, so apa maksud ini? Mari kita check X tolak 2. Dia mesti kurang ataupun lebih sama kurang ataupun sama dengan 6 Sekarang kita cuba. X yang kurang daripada atau sama dengan 8. So, saya try 8. Kalau X ni 8. Tolak 2. 8 tolak 2 berapa? 6. Yes, 6. Adakah 6 kurang daripada atau sama dengan 6? Sama dengan. Betul kan? So, sebab kalau tengok kiri dengan kanan, dia boleh guna yang ni sama dengan. So, maksudnya ini dah betul. Okay? Saya cuba. Ini maksudnya dah betul. Okay? Sekarang, saya cuba gantikan nilai X.
kurang, yang kurang ataupun sama dari daripada 8. Bagi saya satu nombor lagi. Yang kurang daripada atau sama dengan 8. Jangan 8, 8 sudah guna. 6. Yes. 6. 6. Kalau nak guna 6, nak guna 5 boleh? Tak apa, kita guna 5 pula. 5 tolak 2 berapa? 3. Yes, 3. So, 3 kurang daripada atau sama dengan 6? Betul ke tak? Betul. Yes, sebab 3 memang kurang daripada 6. So, ini dah betul. Sekarang saya cuba pula. Saya pilih nilai X yang lebih besar daripada 8. Bagi saya satu contoh yang besar daripada 8. 10. Yes, 9. Okay, tak apa, saya guna 10. 10 tolak 2? 8. Adakah 8 kurang daripada atau sama dengan 6? Sama. Sama? Tak. Tak. Kurang. 8 kurang daripada 6 ke? Tak. So ini sudah, ini sudah salah. Itulah sebab awak punya jawapan penyelesaian bagi X mesti kurang daripada atau sama dengan 8. Baru ini akan betul. Kalau awak guna nilai yang selain daripada kurang daripada 8, maksudnya awak guna nilai yang lebih besar daripada 8. Semua akan salah. Okay, kalau awak guna yang kurang daripada 8, confirm semua jawapan akan betul. So inilah bezanya ketaksamaan dengan persamaan linear. Kalau persamaan linear, okay, saya nak tunjuk sebab saya nak awak faham. Kalau X tolak 2, kalau saya sekarang pijakkan ini persamaan. Nampak kan ini persamaan kan sebab ada sama dengan. Okay, so kalau saya nak dapatkan jawapan. Sorry. So X sama dengan 8. So hanya 8 yang tolak 2 akan dapat jawapan yang sama dengan 6. Untuk persamaan linear, dia hanya ada satu jawapan sahaja. Betul. Tapi untuk ketaksamaan linear, jawapan dia boleh banyak. Jawapan dia boleh 7, boleh 8, boleh 6, boleh negatif 1, boleh 0, negatif 10 dan banyak-banyak yang kurang daripada 8. Okey, tetapi untuk persamaan linear, dia hanya ada satu jawapan je. Dia tak boleh ada banyak jawapan. Tapi untuk yang ketaksamaan linear, dia ada banyak jawapan. Itulah bezanya. Saya harap semua dah faham eh. Jangan nanti next time saya tanya, mana tahu tahun depan korang apa memang tak lucky, maksudnya awak memang tak ada luck, awak apa terpaksa juga diajar oleh saya. Nanti kesian korang. Nanti saya tanya korang tak boleh jawab. Apa? So tak boleh, tak boleh nanti bagi apa bagi alasan, "Oh, Cikgu Chan tak, tahun lepas tak ajar pun." Ha, nanti saya sepak satu-satu masuk gol. Nanti saya bawa semua padang, saya sepak semua masuk gol. Sebab sekarang saya dah terangkan. Okay, so itu bezanya. Itu maksudnya faham eh? Sebab sekarang untuk penyelesaian ketaksamaan linear, dia banyak jawapan ya. Okay, banyak kemungkinan jawapan. Untuk B pun sama. Dia senang je. Dengar betul-betul lah. Dia sama macam buat persamaan linear. Okay, apa maksud ni? Okay, Dives, cuba jawab. Apa maksud simbol ni? Besar. Besar daripada atau? Ini apa? Sama. Yes, sama dengan. Yes, very good. Yes. Okay. Betul. So, ini maksudnya lebih besar daripada atau sama dengan ya. So, kita buat cara macam biasa. Macam kita buat persamaan linear. Saya nak X sahaja. So, 7 kena pindah. So, 7 dengan X hubungan mereka apa? Darab. Okay, 7x maksudnya 7 darab x. So darab 7 pindah ke sebelah kanan, dia akan jadi darab akan jadi Zikri, darab akan jadi Zikri, Zikri bahagi. Yes, very good. Bahagi 7. So x lebih besar daripada atau apa sama dia dengan dia 4. Okay, ini jawapannya. So maksudnya nilai x yang mungkin. Okey, bagi saya contoh nilai X yang mungkin. Nilai X yang mungkin. Jinghan mana? Jinghan mana suara? Tadi saya nampak Jinghan ada. Jinghan, buka mic. Bagi saya nilai X yang mungkin. Jinghan, buka mic. Jinghan, buka mic. Jinghan, buka mic. Jinghan, lepas tu ada contoh lain? 4. Jawab dengan bahasa Melayu. Cuba. Lepas selain daripada 4, saya nak nombor lain. Jinghan, yang lebih besar daripada 4. Nombor apa?
Yes, oh Oh, pandai. putong eh. Eh, lebih besar daripada empat tako sida hama. Siung, siung. Siung, siung. Tadi siapa yang cakap u? Siung. Eh, siapa yang cakap u? Saya. Oh, pandai pula cakap ini nah. U tu berapa tahu tak? Dan bahasa Melayu tu apa? U. Dua. Salah. Lima. Mana boleh dua? Ini kan lebih besar daripada. Lebih besar daripada tako. Okay, so awak kena pilih nombor yang lebih besar daripada atau sama dengan empat. Empat. Tadi Jinghan jawab yang jawapan pertama empat. Tadi Syakirin cakap bahasa Cina pula. Pandai pula dia. Tapi salah faham apa maksud. Lima. Itu lima. Boleh tak seribu? Boleh tak seribu? Tak angkai icin lah. Boleh tak nilai tak. X yang boleh? Boleh. Boleh sebab seribu tu kan lebih besar daripada empat. Boleh tak negatif sepuluh? Entah. Oh, tak boleh. Kenapa? Tak boleh. Sebab dia kurang. Ya, yeah, sebab dia kurang sebab daripada negatif. Empat. Sebab dia negatif. Dia kena lebih besar ataupun sama dengan empat sahaja akan membuatkan pernyataan di atas ini benar. Okay, so dah faham ah, semua boleh faham ah. Ni yang yang tagus sudah faham ah, saya kisah tui dah tu sih. Okay, so ini senang. Ah, sekarang saya nak tunjuk satu contoh yang special. Kita tengok C. X bahagi negatif 3 kurang daripada 9. Ah, di sini saya nak bagi tahu ya. Okay. Dari tadi, senang je kan? Tak payah tukar simbol apa-apa kan? Tapi saya nak awak ingat, apabila kita darab sesuatu nombor negatif ataupun kita bahagi sesuatu nombor negatif, simbol di atas perlu diterbalikkan. Kalau ini kurang daripada, terbalikkan akan jadi? Cabut. Besar daripada. Yes, besar daripada. Dia akan jadi lebih besar daripada. So, apabila awak nampak ada dua situasi ini, ingat. Kena tukar simbol itu. Bukan tukar simbol tetapi terbalikkan simbol itu. Apabila wujud kedua-dua situasi ini. Catat eh. Ini penting ah. Okay, so untuk contoh ini, kita nak tahu. Okay, sekarang X dengan negatif 3. Apa hubungan mereka? Apa maksud hubungan mereka? Tak, mereka ni tengah buat bahagi. Satu atas, satu bawah, mereka tengah buat bahagi. So, bahagi pindah ke sebelah kanan, dia akan jadi? Darab. Yes, darab. Very good. So, X, kalau bahagi nombor negatif, simbol ini terus dah boleh kena tukar. Simbol kena terbalik dah eh. Dari atas, kurang daripada, dia akan jadi lebih besar daripada sebab ada nombor negatif. 9. Yes. Okay, so 9. Darab. Negatif 3. Kalau ada darab negatif ataupun bahagi nombor negatif, simbol di atas wajib diterbalikkan jadi yang di bawah. Kalau simbol di atas itu kurang daripada, bawah akan jadi lebih besar daripada. Kalau di atas tu lebih besar daripada atau sama dengan, dia akan jadi kurang daripada atau sama dengan. Nah, ini maksudnya terbalikkan. Okey, jangan salah faham ah. Betul-betul kena buat ah. Okey, so X lebih besar daripada negatif 27. Ni boleh ke tak boleh? Bebe yang lain ni boleh ke tak boleh ni? Boleh. Oh, ini senang ke? Sure. So, kita check dulu jawapan ah. Cari satu nombor yang lebih besar daripada negatif 27. Bagi saya satu nombor. Satu. Okay, satu dia lebih besar daripada negatif 7 kan. Very good. Kita try. Kita tengok ha. Kalau kita nak pilih satu. Satu itu lebih besar daripada negatif 27. So, X ini adalah satu. So, negatif 1/3. Adakah kurang daripada 9? Bila awak tekan calculator, awak akan dapat negatif 0.33333. So, dia adalah kurang daripada 9. So, persamaan ini betul. Ketaksamaan ini betul. Bayangkan tadi kalau awak tak tukar simbol ini. Okay, sorry. Semua kecil kan? Kurang daripada kan? Bayangkan tadi awak tak tukar eh. Ini akan jadi salah. That's why kena sentiasa ingat.
Okey, untuk yang darab ataupun bahagi nombor negatif wajib terbalikkan simbol. Okey, boleh ya? Mari kita try D. 7 tolak 4X lebih besar daripada 15. Nah, ini kena tengok berhati-hati ya. Okey. So, tambah tolak nombor negatif tak ada kaitan ya. Dia tak payah terbalikkan simbol lah. Hanya darab dengan bahagi sahaja. Mari kita tengok ini. Okey. Sebelah kiri ada 7. Ada negatif 4. So, kita nak buang siapa dulu ke kanan? 7 dengan 4. Empat. Siapa yang paling jauh dengan X sebenarnya? Tujuh tak ada simbol. Maksudnya simbol di depan adalah positif. Yes. So kita akan buang 7 dulu. Sebelah kiri tinggal negatif 4X. Yang lain salin macam biasa. Sebab ini tak ada bahagi ataupun darab nombor negatif. So tak ada kaitan. So kita tambah 7 akan jadi tolak 7 di sebelah kanan. Ingat, tambah tolak nombor negatif tak payah tukar simbol ataupun terbalikkan simbol. Hanya darab dengan bahagi nombor negatif sahaja terbalikkan simbol. Eh. So, ini sekarang negatif 4X lebih besar daripada 15 tolak 7? 15 tolak 7, 8. Yes, 8. 8. Kenapa boleh 17? Okay, sekarang negatif 4 dengan X. Apa hubungan mereka? Darab. Yes, very good. Darab. Ini darab nombor negatif. Nampak tak ini? Dia darab nombor negatif. Okay, pada next step, kita perlu tukar ataupun terbalikkan simbol dia. Okay, ingat bukan tukar di sini ya. Bukan ini padam awak tukar. Tak eh. Kita tukar pada step yang seterusnya. Okay, apabila kita nak pindahkan negatif ke apa sebelah kanan. Okay, so sekarang sebelah kiri akan tinggal X. Darab negatif 4 pindah ke sebelah kanan. Dia akan jadi bahagi negatif 4. Okay, so tengok eh. Saya dah tukar eh yang ni. Saya dah tukar simbol lah. Bukan tukar, sorry. Terbalikkan. Saya asyik salah cakap. Terbalikkan. Lebih besar daripada kita akan jadi kurang daripada. Okay, ini kena betul-betul ingat ya. Lepas seterusnya awak kena ikut je. X kurang daripada negatif 2. Okay, itu sahaja. So, apabila awak masukkan semua nilai X yang kurang daripada negatif 2, pernyataan ini akan jadi benar. Ini kenapa macam tu? Saya dah tunjuk dari awal sebenarnya. Ya. Okay, so untuk contoh ini, boleh saya tahu siapa yang tak faham? Yang dekat dalam grup ni sekarang, siapa yang masih tak faham? Ada tak? Tak ada. Semua dah faham? Semua dah? Bebes. Tak ada suara pun bebes. Bebes. Oh. Boleh ke okay, tak okay. Boleh ni? Okay, sekarang saya nak korang. Boleh. Cuba buat yang ni. Latih diri 7.2B. Mana-mana buku yang awak ada sekarang. Saya nak awak buat soalan A dulu. Senang. Sangat senang. Nanti saya tunjuk terus kat sini. Okay, soalan A saya nak nanti. Faiz mana Faiz? Faiz tak ada suara. Saya nak Faiz buat soalan A. Saya nak Faiz bagi jawapan. Faiz ada tak ni? Soalan B saya nak Haikal. Tak cek. Faiz soalan A ya. Nanti lagi bagi saya jawapan. Soalan B saya nak apa? Haikal. Soalan C, soalan C ni mungkin awak akan rasa keliru sikit. Soalan B kena jaga-jaga ya. Soalan B ada darab nombor negatif. Nanti simbol kena buat apa? Soalan C ni siapa yang nak cuba buat, awak boleh apa? Tukar dia punya kiri ke kanan, kanan ke kiri. Simbol itu pun kena terbalikkan. Tapi ini sebenarnya awak dah pernah belajar apa? Awal apa bab 7. Awal bab 7. Lepas tu soalan, okay, soalan C siapa nak cuba? Soalan C saya nak, apa, Jinghan? Soalan C Jinghan, soalan D Wan Rose. Dari tadi tak ada suara. Yang lain yang ada suara awak boleh cuba buat. X4X22. Oi, aku kat. X2. Kalau boleh saya nak apa awak tunjuk jalan kerja bagi saya.
Ya, I. Ah, siapa dah buat tu nanti apa? Snap lepas tu dalam WhatsApp apa letak dalam grup. Nanti saya apa bincang terus kat sini biar semua orang nampak. Biar semua orang nampak. Soalan A Faiz, soalan B Haikal. Soalan C tadi siapa tadi saya cakap, soalan C Jinghan, soalan D. Saya nak one rose ah. Okey, nombor 2 siapa nak try? One. Tadi empat orang saya sudah aku bagi mereka soalan. Okey. 2 3 4 Zikri, Syakirin dengan Divis. 2 3 4 mana satu nak? Sama-sama. Nombor 2 siapa nak? Sama. Kalau tak sempat saya tunjuk hari ni, minggu depan saya akan tunjuk. Nombor 2 siapa nak? Zikri apa Syakirin dengan Divis. Dia susah sikit eh. Awak kena buat, awak kena bina ketaksamaan sendiri. Boleh, jangan-jangan buat. Okay, Divis nombor 2, Zikri nombor 3, Syakirin nombor 4. Okay, cuba. Ini Zikri. Ini Divis. Siapa yang dah siap tu kalau tak apa boleh send dalam grup ah. Nanti saya terus post kat sini. Lepas tu tadi ini siapa tadi saya cakap? Ini One Rose. Ini Jinghan. Pais. Ini Haikal. Ini Faiz. Senang je. Awak dah tunjuk, awak snap gambar, letak dalam grup. Lepas tu saya bincang terus kat sini, semua semua boleh nampak. Cuba, cuba. Jawab nombor 3. Ya. Kira resipi aja. Yang nombor 2, 3, 4 okay. Susah sikit eh. Awak kena bina ketaksamaan sendiri dulu. Kena tengok perkataan. Okay, macam apa device? Kena berhati-hati dengan perkataan ni. Sekurang-kurangnya. Kalau sekurang-kurangnya kena guna simbol mana? Kurang daripada atau sama dengan? Dengan cara yang sama. Device Zikri dengan apa Syakirin, awak kena tentukan sendiri nak guna simbol yang mana satu. Okey. Ah, yang ni. Okey. Device Zikri dengan Syakirin ah, susah sikit ah. Kalau yang lain dah siap soalan awak, nak try 2, 3, 4 pun boleh. Okay, so di sini satu C ya. Okay, kita nak, kita tengok ini yang kerja Leong Jinghan. Ini Leong, Leong Jinghan punya. Okay, kita diberi satu ketaksamaan negatif 7 lebih besar daripada X per 3. Oh, cikgu habislah. Cikgu X buat. Sekarang berada di kanan. Macam cikgu mana cikgu ini? Dah buat tanya. Very good. Next time baru tunjuk. Kejap ah. 7 per 3. So, sekarang kita tengok yang ini dulu. Okay. Negatif 7 lebih besar daripada X per 3. Habislah cikgu. Biasanya X di kiri. Kenapa tiba-tiba boleh di kanan? Macam mana? Apa yang patut saya buat? Okay. Sebenarnya sama macam biasa. Macam yang dulu awak pernah buat untuk persamaan linear. Apa yang beza di sini sebab simbol dia adalah lebih besar daripada. Okay. So, apa yang patut kita buat? Kita kena apply sifat akas bagi ketaksamaan ini di buku teks ya, muka surat 154. Awak pernah belajar sebelum ni sebenarnya. Okey, apa maksud sifat akas? Jika A kurang daripada B, maka B lebih besar daripada A. Maksudnya sekarang saya baca dari belakang. B lebih besar daripada A. Ini. Sebab di B, nampak tak sini buka luas? Sini buka luas maksudnya B adalah lebih besar. Sini kecil, sempit je. So, maksudnya daripada A adalah kecil. Okay? So, jika A kurang daripada B, so kalau kita nak tulis yang nombor belakang dan jadikan dia di depan, maksudnya yang kanan ni eh, kita nak pindah dia ke kiri, kiri pula tukar ke kanan, simbol ini kita perlu ikut terbalikkan. Tapi terbalikkan ni bukan sebab dia darab ataupun bahagi nombor negatif yang macam tadi cikgu terangkan. Okey, ini sebenarnya nak cakap betul sebab dia ikut sifat akas. Contoh, bagi saya satu nombor. Empat. Okey, empat. Kurang daripada, bagi saya satu nombor. Enam. Yes, tiga. Good.
4 kurang daripada 3. Are you sure the best? Tak. 6. Ini sudah betul. 4 kurang daripada 6. So, maka 6. Apa 4? Lebih besar daripada 4. Yes. Ini maksudnya sifat akas. Okay. Bagi saya lagi satu contoh. Satu nombor. 2 dan 1. 2. Katakan lebih besar daripada... Dua lebih besar daripada tiga? Satu. Satu? Ya. Yeah. Satu. Oh, satu. Yes. Kalau ikutkan sifat akas, satu? Lebih? Lebih kecil. Yes. So, bila saya baca, satu akan lebih kecil daripada dua. Saya baca dari belakang. So, sama juga dengan untuk yang ini. Apa yang kita buat, yang apa yang tadi Jing Han buat ni? Okay, sebab dia apply sifat akas ni. Sebab sifat akas ini... Okay, disebabkan sifat akas, kalau kita nak jadikan nombor yang di belakang ini, di depan, bukan nombor, sorry, sebutan yang di belakang ni ke depan, sebutan yang depan ni ke belakang, simbol ini kita wajib terbalikkan. Okay, tapi ingat sekali lagi, ini tak ada kaitan dengan darab ataupun bahagi nombor negatif yang macam tadi ya. Ini dia bukan sebenarnya, dia bukan tukar sebenarnya, dia just hanya ikut sifat akas ini, sebab yang ini. Okay. Diam. Yes, bebe. Jangan kuat sangat. Nanti saya tak boleh dengar. Nanti orang lain tak boleh dengar. Okay, that's why kalau saya nak macam Jing Han tadi dia buat daripada belakang ni, expert 3 ini. Okay, jika dia pindah ke depan, dia akan ikut yang ni. Siapa yang apa kurang sekarang? Kalau awak tengok yang di atas ni, negatif yang negatif 7 yang kecil ke expert 3 yang kecil? Bebe. Mana satu yang kecil di atas ni kalau ikut apa ketaksamaan atas ni? Siapa yang kecil? Expert 3 ke negatif 7? Ini. Expert 3 kecil ke negatif 7? Awak tengok simbol. Tengok simbol. Oh, expert 3. Yes, kalau kita tengok simbol ini, yang ini, dibuka luas adalah sebelah kiri. Sempit adalah di sebelah kanan. So maksudnya X per 3 adalah kecil. Negatif 7 adalah besar. So bila awak tukar kiri ke kanan, kanan ke kiri, awak kena pastikan negatif 7 ini adalah buka luas. Lepas tu X per 3 ini adalah yang sempit, yang kecil. Okay, so sekarang Jing Han buat dah betul. Okay, lepas itu dia dah buatkan jadi pindahkan. Sebab ini bahagi 3. Okay, dia pindah ke sebelah kanan akan jadi darab 3. Eh cikgu, ada nombor negatif. Kenapa ini tak tukar? Siapa boleh jawab saya? Jing Han? Kenapa ini tak tukar? Ini ada nombor negatif leh. Sebab? Kan tadi saya cakap, kalau darab ataupun bahagi nombor negatif, simbol itu kena terbalikkan. Jing Han, kenapa ini tak tukar? Jangan wang ci lah, jangan lupa. Kenapa? Tadi kan saya cakap, siapa boleh jawab? Syakirin ke? Zikri ke? Divis ke? Faiz ke? Hakal ke? Kenapa ini ada nombor negatif? Kenapa ini tak tukar jadi lebih besar daripada? Kenapa? Sebab tak ada darab. Ini kan darab? Sebab tak bagi. Sebab negatif. Oh, lah. Kalau ini negatif, kalau X per negatif 3, kalau ini bahagi negatif 3, saya pindah ke sebelah kanan akan jadi darab negatif 3. So ini kena tukar. Kenapa ini tak tukar? Yes, kenapa ini tak tukar? Sebab darab 3 ke belakang, sebab ke depan. Yes, semua tengok ni. Tadi saya cakap darab ataupun bahagi nombor negatif. Ini darab nombor negatif kah? Tak. Negatif ini ada kaitan tak? Tak ada. Itulah sebab ini tak payah tukar. Kalau ini adalah negatif, baru ini kena terbalikkan. Jing Han, dah tahu? Jing Han sebenarnya dah betul, tapi saya sengaja je nak kenakan dia. Jing Han, sudah boleh faham? Jing Han boleh faham ah? So ingat sekali lagi, kalau ini adalah nombor negatif, kalau kita darab nombor negatif, baru kita akan terbalikkan yang ini. Masalahnya sekarang negatif 7 ini original di sini, asalnya di sini. So ini tak ada kaitan dengan darab ataupun apa bahagi nombor negatif ah? So jangan keliru. So jawapan dia X kurang daripada negatif 21. Ini memang betul semua. Okay, very good Jing Han.
Okay. So, untuk yang lain, saya harap awak cuba siapkan. Okay, lepas tu. Okay, PM saya. Ataupun awak nak letakkan grup lagi bagus. Orang lain semua boleh nampak. Okay, kalau awak rasa malu, ataupun siapa-siapa yang nak try, boleh hantar dulu. Nanti saya akan letak di dalam ni dan saya akan letak sama-sama dengan korang. Dah hantar, tapi tinggal lagi 2 minit, saya tak sempat.